Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak masak lemak ikan tenggiri dengan belimbing buluh. Tapi pada kali ini Ayung tak menggunakan cili api. Ini adalah masakan yang mudah sebab kanak-kanak pun boleh makan sekali. Rasanya yang masam-masam manis dan berlemak, amat membuka selera. Jom kita mula masak. Bahan-bahan yang diperlukan. Di sini Ayung gunakan beberapa keping ikan tenggiri bersama dengan kepalanya sekali. Sedikit serbuk perasa. Garam secukupnya. 2 keping asam keping. 1 sudu kecil gula pasir. Lebih kurang 2 inci kunyit hidup. Beberapa biji belimbing buluh terpulang pada selera masing-masing. 3 ulas bawang putih. 2 biji lada merah untuk hiasan dan setengah biji bawang besar dan santan kotak secukupnya. 1 batang serai Ayung siap ketuk. Bawang besar Ayung potong kasar. Bawang putih juga Ayung potong kasar. Kunyit hidup juga potong kasar. Semua bahan ni kita nak kisar dengan sedikit air sehingga halus. Masukkan semua bahan kisar ke dalam periuk. Dan kita boleh masukkan serai. Apabila sudah mendidih, masukkan santan secukupnya. Terpulang pada selera masing-masing. Kalau nak agak pekat, boleh letak lebih santan. Di sini Ayung gunakan lebih kurang 6 sudu besar santan. Kemudian kita boleh masukkan ikan kita. Masukkan asam keping. Masukkan juga garam, serbuk perasa dan juga gula. Dan kita perisakan ikut cita rasa masing-masing. Kemudian kita boleh masukkan belimbing buluh. Apabila ikan telah masak, kita boleh masukkan lada merah sebagai hiasan. Renihkan kuah seketika supaya masakan kita sebati. Alhamdulillah, siap dah masakan kita. Amat sedap dimakan dengan nasi bersama dengan ikan masin atau boleh juga ditambah dengan telur dadar. Terima kasih kawan kerana sudi menonton. Selamat mencuba dan sehingga bertemu lagi di video akan datang.